do. Macam mana main mainnya? Kalau belah dalam dia kiri lah. Dah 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 jap dah. Out out. Okay. Let's go. Boleh. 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 Kena kena. Tak faham. Aha. Ah, gitu ah. Ah, wah. Lagi bila? Ada situ dah. Oh, orang tak ada rumah tu. Ah. Buatlah kena. Saja jadi. Eh, ya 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 Oni tu boleh boleh buat. Hmm. Tidak ke apa? Ha, oh, buat Oni. Kalau tengok Oni hang tepi ah. Oh. Ha, oh, dia nak suruh turun. Oh, dia nak tu mana hak ujung tu kena atas pata tu. Pergi dah panjang wey. Go go pergi. Ha, tengok dah. Tiket harga berapa. Baik guys. Okey, okay. Duduk sana. Try guys. Hari ni berada di bawah. Mana dia di bawah? Atau balik bugis depan. Balik bugis ah. Eh, panjang! Palau! Pergilah cepat! Kau boleh tengok saja! Sikit! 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 Imam, Imam, Imam. Depan macam ni. Eh, eh, nak Okey. Panjang, panjang. Kau nak baik tengok panjang. Adik, panjang lagi sikit. Adik. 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 Go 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 are awal eh rapat belakang tu Asrak! Asrak! Asrak!
Ini masuk. Ini. Ada dah 45 ke. Nak kita.
Panjang, panjang. Panjang. Bagi Aki. Aki, ambil Aki. Asrah, Asrah. I must stay still, man. Asrah. Asrah. Di belakang. Abang Sidi, Abang Sidi. Abang Sidi. Abang Sidi. Abang Sidi. Asma, Asma. Blessing, blessing. Buat ni jangka. Macam kau buat ni jangka.
Okey. Potong. Ha? Tak tahu lah dia sama satu. Spray. Okay, go. Go. Ya. Ah. Asal. Oh. Terah bawa, terah bawa. Terah bawa. Kopi depan, cepat, sampai jauh. Kopi dia, pi dia. Oh. Eh. Aku bunyi kemudah. Saya bunyi kemudah. Oh. Saya nak bunyi. Okey. Okey, boleh kita. Okey, ya. Biar, biar. Yang menang betul-betul menang.